Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Syifa dari MelakaFX.com untuk sesi bentering 5 hari bulan 9 tahun 2017. So, apa khabar semua? Okay, hari ni kita ada big news sebenarnya coming in from Australia lah, which is dia punya cash rate. Dan kalau kita tengok hari ni punya news jam 12:30, tiada pemotongan ataupun increment dalam rate cut dan sebenarnya dalam cash rate. Dan sebenarnya ini adalah yang keenam. Kalau kita tengok April, lebih daripada tu. Last time dia cut 2 Ogos 2016. Okay. Last time dia cut 2 Ogos 2016. So sekarang pun dah, ingat dah dekat setahun jugalah. Setahun lebih sikit. Without no cut lagi. Dan ini sebenarnya ada satu tanda yang Australia sedang berada dalam fasa pemulihan. So this is good. Negara yang memotong interest rate ni, contoh daripada 9 potong ke 8, 7 apa semua kan. Dia nak sebenarnya intention dia adalah dia nak stimulatekan domestic growth. Sebab bila kita kata cash rate ataupun interest rate ataupun bank rate, most of the time ia berkaitan dengan kadar pinjaman. Okay, jadi dengan rate yang lebih rendah, usahawan, companies, businesses, dia boleh meminjam dengan kadar rate, interest rate atau cash rate yang lebih rendah. So dia punya bayaran bulanan tu by right lebih kecil lah. So ini seterusnya akan membantu business to grow. Okay. So Australia, now bila news ini keluar, kalau kita tengok pada chart, ni chart Australia USD. Kalau anda lihat daripada Mei 2015 sampai here sehingga sekarang, ini sebenarnya ada satu resistance. Ingat, bila kita cerita resistance ni, dia more to areas lah. Ataupun kawasan. So, ini adalah kawasan resistance yang mana price begitu susah untuk break. Somewhere dekat Jun 2015 sehinggalah sekarang ni. Dia break, saya ingat hari tu dekat bulan 7 2017 Now bila dia break this area resistance area, price did naik, then dia ada deep pullback, and then from this area dia boom bounce back. Okay, and hari ni nampak very positive to Australian dollar. So kalau kita ambil kira di manakah resistance, looking forward yang terdekat sebenarnya adalah di sini, high candle ni 8064 atau 8065, saya boleh genapkan sajalah. Okay, so tak banyak, dalam berapa pip je lagi ni, 40 pips plus. Dan kalau level itu berjaya dipecahkan, ada satu lagi resistance di sini. Tengok jap. Sebenarnya kerja-kerja penandaan support resistance ni, tuan-tuan kena buat lah. As a trader, you have to do this every day. Kalau boleh. High dekat 8162. 8162. So dekat-dekat 100 pip jugalah daripada the first resistance tadi. And kita ada satu lagi, saya ingat di sinilah kot. And how much? $8,294, 100 lebih. Baik. So bullish, yes, this is bullish, This is bullish, definitely. Nak masuk buy, mungkin terlampau dekat dengan resistance. So, that's why dalam keadaan sekarang, the best adalah kalau kita nampak satu pullback.
As pullback boleh berlaku bila mana price ini break the resistance area, if it breaks lah. Break and then price naik, turun balik ke resistance yang dah jadi support. Then itu adalah peluang untuk kita buy. Okay, buy on support. Atau mungkin juga price bila kena resistance area, dia jatuh, dia bounce balik daripada support area. Itu adalah peluang untuk kita buy. Okay, sebab kata kalau dia bounce somewhere this area, mungkin tidak lebih rendah daripada low ini. Mungkin somewhere near dia. Near dia sahaja. So, mungkin dia akan bounce. Mungkin dia akan bounce. Now, bear in mind, kenaikan Australian dollar juga dipengaruhi oleh dollar index yang kita nampak memang dah jatuh ni. Walaupun Australia ni memang orang kata apa tu bukanlah sebahagian daripada dollar index pair, tetapi dollar index ni adalah kekuatan dollar. So kenaikan dalam AU ni salah satunya dibantu oleh kelemahan dalam dollar. Yes, Australian dollar menguat betul dan US dollar melemah. Okay. Selain dari itu juga, mungkin juga berlaku permintaan bila mana fear is running high in the market. Most of it because of the threats yang dikenakan oleh North Korea. So, ini mengakibatkan harga emas meningkat. Now, Australia pula, this is a mining country. Komoditi yang keluar daripada Australia kita kategorikan sebagai kita panggil hard commodity. Okay, so salah satunya ialah gold. Okay, salah satunya ialah gold. So in order for people to buy gold ataupun to acquire gold, they may have to acquire ataupun tukar kepada mata wang yang lain. Mata wang ini pula mestilah ataupun negara ini mestilah negara yang ada associate dengan emas. Contoh Australia, negara perlombongan emas. Aktif dalam apa nama perlombongan emas. So, kalau investor nak beli emas, cara lain ialah dia boleh beli di Australia. So, in order to do that, dia kena jual dia punya mata wang dan dia kena purchase Aussie in Aussie dollar. Dia kena purchase Aussie dollar dulu sebelum dia boleh buat apa-apa transaksi penjualan atau pembelian emas lah. Especially pembelian emas. Right? So, ini mungkin satu faktor yang menggerakkan AU. Kita tengok lagi berkaitan dengan A ni. Australia ni. How about AJ? See? AJ. Right. So AJ kalau kita perhatikan dia tidaklah serancak macam AU. Betul? Yes, ada 1 2 3 4 candle yang bullish tetapi close and then boom suddenly ada gap and then boom naik. So dia tak adalah begitu obvious macam AU tadi. Dia tidak begitu obvious macam AU. The nearest resistance dekat AJ of course is tu lah. Ambil tak ini. Atau kalau ada nak trade yang lagi dekat mungkin sini. Ini cantik sebab apa? Kalau tengok sebelah kiri ada resistance. Sebelah kanan pun ada resistance. And this is the low area. So mungkin dia boleh break that area baru kita masuk buy. Okay. Bullish yes. Still bullish. Of course anda boleh gunakan moving average. Saya pakai 10. See the candle cantik je. Kita nak tahu which moving average yang candle ini respect. Better start dengan 10 dulu and then kita monitor. See the price bounce from 10. Pull back, bounce from 10. Pull back, bounce from 10. 10, 10, 10, break. 10, 10 jadi resistant. Okay, now dia dah start picking up the pace. Okay, so inilah dia. AJ. AJ. So, kalau dalam kes kita ni, yang dalam kes AU tadi, kita nampak dia ketara naik. Sebatang candle besar macam ni.
So salah satunya disebabkan oleh dolar yang melemah. So ini adakah dia naik dengan begitu mendadak? Tak jugalah. So kita tak boleh nak kata Japan ni lemah. Tak boleh nak kata Japan lemah. Sebab kita nampak dia naik, yes, tapi tidaklah semendadak di USD tadi. Di out USD. Okay, good. Coming tomorrow kita ada GDP trade balance and then kita ada BOC rate statement. Okay, now kita ada 0.75 overnight rate. This is interesting. Let's look at UCAT for a sec. Okay, there you go. Wow. See? Wah, jatuh lagi UCAT ni. Nampak boleh jatuh lagi ni. Ha, tu dia. Okay, so this is just a nice scenario lah. UCAT ni. Kalau technically dia boleh pergi sini lah. Dia support and then this is the area. And this is the support area. Right, so kalau ikut sekarang ni nampak against USD, of course Kanada lebih kuat. Okay, so kalau lah misal kata ada statement daripada BOC yang positive enough to push you get down, saya ingat dia akan jatuh lah. Especially against the dollar ni. Saya ingat dia akan jatuh. UCAT pun of course nak ambil kesempatan dengan harga apa nama ni dollar yang lemah kan. Let's look at oil. There you go. Oil naik. Cantik eh. Big gain from oil. Masih mahal lagi lah ni. Okay, big gains from oil today. So maybe this kenaikan akan continue sampai besok punya news. Okay, who knows? Maybe dia boleh control ini. Regain above this area, boom. This area ada satu lagi resistant, but clear this area first lah. Clear that area first. Okay. So itu oil, UCAT, dia agak correlative to each other. So saya rasa itu sahajalah. Tak banyak, sorry mengganggu malam anda. 10.29 dah. So 23, sorry. Kalau anda nak tengok di Forex Factory ini, kita ada Thursday, ada retail sales. Dia ada press conference daripada ECB now. This is going to be very, very important. But of course kita ada lagi sesi video mentoring dan kita akan tengok apa yang boleh berlaku lagi. Oh yeah, NBOC rate statement. Yang itu kita nak tengok tu. Kita dah habis dengan RBA, yang sekarang ni ada BOC which is tomorrow, and then dia ada BID lah. Dia ada EUR. EUR. So minggu rate statement. Okay guys, itu saja untuk hari ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.